Sieben hier. Look, look, look. Aisha. Knassi. Wat? Knassi, maar moet je zo bij je doen? Eh, kabalik. Kabalik zijn. Has to be like this. Yeah. Oké, Knassi, mijn pizza. Look, look, Aisha first, Aisha first. Wow, ada kupu-kupu. Butterfly. Mana lihat butterfly? Sini butterfly ya, belakangnya. Lihat belakangnya. Mana lihat tapi. Tuan. Wah, enggak kelihatan tapi. Hey. Abi kita sih, my picture. No, no. Mana hero superhero look